Kita try tukar setting lah. Macam mana? Eh, ada. Oh, ada. Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama saya lagi Nas dalam channel saya Nas Fishing. So, hari ni guys, Nas ada dekat tasik sebelah tempat sampah. Kita biasanya main ikan pipi lah sini. Nas tak reti sebenarnya main ikan pipi ni, tapi kita try lah. Hope ada rezeki hari ni. So, hari ni Nas ditemani oleh kawan Nas, Daniel. Okay, dia nak mancing, lama dah tak mancing. So, jom lah kita tengok ada apa hari ni kan, ada strike apa hari ni. Kalau kumpau nak macam mana kan, kalau ada alhamdulillah. So, nak setting barang tu, apa-apa kita update lagi. Okay, 40 ke? Okay guys, ni setting Nas hari ni. Nas pakai popper sebagai macam pemberat. Lepas tu bulu belakang. Awal dia makan ke tak? Try lah. Okay, jom try. Okay guys, set yang Nas pakai ni Tatula SV Teaming System Limited. So, rod Storm Adventure. Lepas tu Nas punya ni setup main bulu. Okay, kita try tengok first cast. Bismillah. Oh, dah nak makan tak? Kita try tukar setting lah. Macam mana? Eh, ada. Oh, ada. Sekejap. Alhamdulillah. First try of the day. Wow. Kejap. Oh, tukar. Ingatkan lekat. Okay guys, ni first try untuk hari ni. Bibi pakai bulu. Bibi saiz dalam mungkin 100 gram kot. Tak adalah besar tapi boleh lah kan kalau kita nak just santai pagi. Right kan? Jom, cari lagi. You make me feel kind of bad, kind of good, kind of bad.
guys, kita tak lepas sikit ni. Yelah, buat main-main kan. TV tasik, sampah, jabu. Boleh lah, tak usah sangat. Tapi TV lah. Sekejap guys, kita lepas eh. Ikan ni kuat tak lagi? Okay guys, kita dah habis mancing. Keputusannya seekor je hari ni aku dapat. Jual, tak kumpau kan? Ini kumpau. Ini kumpau. Apalah, next time kita cari lagi lah. Ada rezeki ada. Dan macam tu lah, adat mancing kan? Alright guys, thanks sebab tengok video ni. Kita jumpa di video akan datang. Bye.